Kepala Bekalan B28 dan Kepala Pembangunan P28 di bawah Kementerian Pengangkutan. Sila, PJ Utara, sambung berbahasa. Terima kasih Tan Sri Pengurusi. Saya ingin masuk dalam maksud Bekalan 28-02-00-00 Pengangkutan Laut Semenanjung Malaysia mengenai Port Klang Authority ataupun Lembaga Pelabuhan Klang. Saya ingin tahu apakah status task force pasukan bertugas yang telah pun ditubuhkan oleh PKA untuk menyelidik dan menyiasat perkara PKFZ di peringkat PKA. Sekarang kabinet telah pun menubuhkan satu super task force, untuk mengendalikan perkara ini. Apakah status daripada task force di peringkat LPK dan adakah satu laporan telah pun siap sedia diberikan kepada menteri? Sebab sebelum ni kita diberitahu bahawa ada satu interim report yang telah diberikan. Kita ingin tahu adakah satu report final yang telah pun diserahkan kepada pihak menteri dan apakah results keputusan yang telah pun dilaporkan dalam report tersebut. Dan mengikut maklumat yang diberikan oleh PricewaterhouseCoopers dalam report mereka kepada pihak LPK pada bulan Februari 2009, projek PKFZ dijangka akan break even secara cash flow, bukan secara profit and loss. Break even secara cash flow hanya pada tahun 2042. Ini adalah melalui maklumat yang telah pun diserahkan oleh pihak LPK kepada PwC. So, assumption ni semuanya datang daripada pihak LPK. Dan ia memerlukan lagi wang sebanyak 3.6 bilion daripada pihak kerajaan ataupun hutang-hutang yang terhutang kepada pihak kerajaan sekarang ditangguhkan dengan masa yang lebih lama lagi, dan ia akan menyebabkan kerajaan menanggung sebanyak 3.6 bilion lagi sehingga tahun 2029. Dan kalaulah pinjaman yang diberikan kepada LPK ditangguhkan sehingga tahun 2029, LPK perlu memakan lebih masa lagi untuk membayar balik hutang kepada pihak kerajaan, dan ia menyebabkan break even bagi PKFZ lebih panjang lagi menjadi tahun 2051, iaitu lebih daripada 42 tahun daripada sekarang. Boleh jadi setengah daripada yang berhormat di sini sudah tidak ada dalam parlimen ini, dalam dunia ini lagi. So, saya nak tanya, ini merupakan satu assumption yang optimistik daripada PLPK, sebab LPK kata PKFZ akan mencapai full tenancy pada tahun 2018. Dan daripada penyiasatan dan penyelidikan yang telah pun dibuat oleh pihak task force dan juga LPK, apakah pembaharuan, apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh pihak LPK dan kementerian supaya perkara ini tidak dilanjutkan sepanjang masa itu? Adakah satu strategi telah pun diambil ataupun dilaksanakan untuk mencapai pencapaian yang lebih baik daripada apa yang disubmit kepada pihak PwC sebelum ni? Sebab dalam laporan PwC juga ada kata, okay, full tenancy, kalau katakan semua kedai-kedai, semua kilang-kilang, semua tanah dicapai full tenancy, disewa keluar pada tahun 2018, okay, keuntungan PKFZ adalah hanya RM61 juta. Tapi untuk membiayai hutang yang dipinjam daripada kerajaan, setiap tahun faedah pinjaman adalah RM184 juta. So kalau full tenancy untung hanya RM61 juta, macam mana nak bayar balik hutang yang mengenakan faedah sebanyak RM184 juta setiap tahun? So kita ingin tahu daripada pihak LPK macam mana LPK ingin menjadikan PKFZ sebagai satu projek yang feasible, viable, dan adakah ianya lebih baik jika PKFZ ini ditukar ataupun diswastakan ataupun dijual supaya kerajaan boleh cut losses.
dan tidak teruskan kerugian yang kita ada sekarang. Dan kita ingin juga tahu pendirian menteri mengenai surat sokongan yang diberikan oleh mantan menteri pengangkutan. Adakah masih menteri menganggap bahawa surat-surat tersebut tidak mempunyai sifat jaminan, walaupun pihak Attorney General telah pun dalam mesyuarat-mesyuarat kepada PAC dan juga kepada Kabinet berkata bahawa surat-surat tersebut merupakan surat jaminan kepada pihak pelabur. Dan akhir sekali, saya ingin adakah Kementerian Pengangkutan akan meminta supaya Kabinet akan declassify minutes dan nota-nota mesyuarat mengenai projek PKFZ daripada mesyuarat Kabinet, supaya rakyat dan ahli parlimen dapat lebih mengetahui perkara-perkara yang terjadi kepada PKFZ. PAC telah pun membuat siasatan yang agak terperinci mengenai perkara ini, tapi kita ada satu had, kita tidak dapat maklumat daripada apa yang berlaku dalam mesyuarat Kabinet, sebab proposal-proposal, nota-nota yang telah pun diserahkan daripada Menteri Pengangkutan kepada Kabinet, kita tidak ada akses dan kita tidak dapat menilaikan adakah pihak Menteri telah berbuat salah, adakah pihak Menteri telah pun menjalankan tugasnya memihak kepada sesiapa. Kita ingin tahu adakah Kementerian Pengangkutan akan meminta supaya Kabinet akan diklasifikasi minit-minit yang berkenaan. Okay, ya. Akhir sekali, dengan pendek, maksud pembangunan boleh belum ya, Mat? Dah dua kali akhir. Akhir tadi, pendek saja. Kerja-kerja pengerukan di Pelabuhan Semenanjung Malaysia. Okay, projek sebanyak 353 juta kepada Penang untuk mengeruk the Straits of Penang. Okay, adakah projek ni akan diteruskan? Sebab Penang Port Sdn Bhd, Managing Director Dato' Ahmad Ibni Hajar kata the federal government had shelved the 355 million channel dredging project indefinitely and it could spell disaster for the Penang Port. Okay, Penang menyumbangkan lebih daripada 30% sektor pembuatan elektrik dan elektronik di Malaysia dan ia merupakan satu pusat pembuatan yang lain yang penting bagi Malaysia. Dan Penang Port menjadikan hub pengangkutan di kawasan koridor ekonomi utara termasuklah Kedah dan juga Utara Perak. So adakah kerajaan akan meneruskan projek ini atas kepentingan semua negeri dan rakyat di kawasan utara? Terima kasih Datuk Pengerusi. Yang Amat.